Kementerian Pengangkutan membenarkan penggunaan cermin gelap sepenuhnya pada bahagian cermin sisi kiri dan kanan penumpang serta belakang kenderaan persendirian. Caj RM50 bagi setiap permohonan untuk menggunakan cermin gelap sepenuhnya. Caj RM5,000 pula dikenakan jika permohonan diluluskan. Menurut Menteri Pengangkutan Anthony Loke, pemilik kenderaan yang ingin menggunakan cermin lebih gelap untuk bahagian kanan dan kiri pemandu serta depan kenderaan perlu memohon kepada Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ. Setiap permohonan yang diluluskan akan berdasarkan faktor keselamatan dan kesihatan. Permohonan pengecualian bagi faktor kesihatan wajib mendapat pengesahan bertulis daripada pakar perubatan kerajaan dan akan dikecualikan daripada sebarang caj. Okay. Setiap permohonan yang diluluskan pula akan dikenakan fee sebanyak RM5,000. Setiap kelulusan yang diberikan adalah untuk tempoh selama 2 tahun. Individu yang telah diluluskan penggunaan cermin lebih gelap hendaklah memohon semula apabila tempoh sah laku tamat dan akan dikenakan fee yang sama dalam setiap permohonannya. Pindaan kebenaran penggunaan cermin gelap itu merupakan pindaan terhadap peraturan cermin gelap di bawah kaedah-kaedah kenderaan motor larangan mengenai jenis-jenis kaca tertentu 1991. Ia juga meliputi perkhidmatan e-hailing.